sajdatahu dan sujudnya, wa jilsatahu baina sajdataini dan duduk di antara dua sujudnya, fa sajdatuhu fa jilsatuhu fa baina taslimi wa insirah dan duduknya di antara dua salam dan ketika waktu apa? Ketika waktu selesai, qariban minas sawa, hampir sama semuanya masanya. Wa fi riwayatil Bukhari ma qala al-qiyam wal qu'ud qariban minas sawa, selain daripada berdiri dan duduk itu hampir sama semuanya. Tak panjang-panjang mana nak. Tapi solat semua orang Wahabi ni teruk kita buat. Rukuk saja pun dia sampai 15 minit. Rukuk boleh sampai 15 menit. Kita nak rukuk tu kita baca 20 subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim 20 kali pun belum selesai lagi rukuk. Tahap apa mereka baca? Saya rasa mungkin mereka baca Baqarah pun. Saya selalu ikut sujud sama mereka tu. Bukan kita baca subhanallah azim, subhanallah. Tak. Subhana rabbiyal azim, subhana rabbiyal azim atau subhana rabbiyal azim wa bihamdi. Sampai 20 kali kita baca pun belum selesai lagi rukuk. Takut pun baca pula Taurat nanti. Heran saya tu tengok mereka tu. Inilah mereka ciri-ciri pada Khawarij yang Rasulullah tengok orang tu solat lama gila. Ada itu hadisnya itu tentang masalah orang Khawarij yang solatnya lama gila. An Thabit Al-Bunani radhiyallahu anhu, an Anas radhiyallahu taala anhu qala inni la alu an usalli bikum kama kana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sesungguhnya saya tidaklah memendekkan ya solat dengan kamu sebagaimana Rasulullah SAW solat dengan kami. Qala Thabit bahkan Rasulnya asna'u syai'an la arakum tasna'unahu. Sesungguhnya Anas membuat satu perkara yang aku tak melihat kamu, yang tak melihat la arakum, yang saya tidak melihat kamu membuatnya. Karena idza para sahabat rukuk, apabila diangkatkan kepalanya daripada rukuk, intasaba qa'iman, maka dia berdiri lurus. Hatta yaqula qa'il, sehingga yang mengatakan qad nasiya, dah lupa dia. Wa idza rafa'a ra'sahu min as-sajdah, apabila diangkatkan kepalanya daripada sujud, maka dia diam dia hatta yaqula al-qa'il, sehingga orang mengatakan qad nasiya, dah lupa dia. An Anas radhiyallahu ta'ala qala ma sallaitu khalfa imamin qad aqaftu salatan wa la atamma salatan min Rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Tidak pernah aku solat di belakang seorang imam yang lebih ringan solatnya dan lebih sempurna daripada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi Rasulullah kalau jadi imam, dia memang orangnya melaksanakan solat dengan secara sempurna, dan tidak memberatkan orang lain. Ya. An Abi Qilabah Abdullah bin Zaid Al-Jarmi Al-Basri qala ja'ana Malik bin Huwairith fi masjidina hadha, datanglah Malik di masjid kami ini, faqala inni la usalli bikum, saya ingin melaksanakan salat sama kamu, wa ma uridu salat, dan tidaklah aku ingin salat, usalli kaifa ra'aitu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, aku salat sebagaimana aku melihat Rasulullah SAW. Faqultu Abi Qilabah, maka aku berkata kepada Abi Qilabah, kaifa kana yusalli, bagaimana Rasulullah salat? Qala misla salati syekhina hadza, seperti salatnya syekh kita ini. Wa kana yajlisu idza rafa'a ra'sahu min as-sujudi qabla an yanhad, dan dia itu duduk apabila dia ingin mengangkatkan kepalanya daripada sujud sebelum dia berdiri. Ini namanya duduk istirahat. Tahu duduk istirahat? Tahu duduk istirahat? Suat dulu saya tunjuk. Tahu anda buat dudukkan istirahat. Ini banyak orang yang enggak paham. Ini dalil duduk istirahat. Mana? Sujud dulu, sujud. Itu kemana itu? Ke Baitul Lahim ke mana tu? Terus tu? Kemudian jangan hisap sisa dulu langsung bangun. Itu macam itu boleh sebentar aja ikhtitop je. Buat. Kemudian ini namanya duduk istirahat untuk berdiri. Jangan langsung, mesti sangat jarang sekali. Ini hadis sahih menceritakan duduk istirahat. Jadi orang kata ditakwilnya lagi, kata itu kena Rasulullah sudah tua. Enggak, bukan kena Rasulullah dah tua. Ini sudah dia kata apa seperti solat ini. Tak diamalkan yang hadis ini. An Abdullah bin Malik bin Buhainah radhiyallahu anhu qala anna Nabi sallallahu alaihi wasallam kana idza shalla farraja baina yadayhi, apabila dia solat maka dia bukakan di antara dua tangannya begini. Bukan yang tangan gini, dia buat begini.
hatta yadwa bayada ibtayhi, sehingga nampaklah putihnya ketiak Rasulullah SAW begini. Begini dah, jangan begini. Begini, bukakan. Dan jangan pula sampai begini. Ini usaha orang ni. Oh, nanti selesai solat nanti berantem nanti pula. Nah? Ada orang buat solat begitu kerana dia ingin ngamalkan sunnah, kata itu kan sunnah namanya itu bid'ah. Cuma bukakan sikit je. An Abi Maslamah bin Sa'id bin Yazid qala sa'altu Anas bin Malik akana Nabi sallallahu alaihi wasallam yusalli fi alaihi qala na'am. Adakah Rasulullah solat di atas slipernya? Berkata iya. Ini juga banyak orang salah paham dengan slipper ni. Masalahnya Rasulullah buatkan slipper tu kerana rumahnya Rasulullah kan bersebelahan masjid. Slippernya Rasulullah tu bersih. Dah. Ini kalau sekali kau pergi dari rumah kau pergi ke masjid, tiba-tiba kau masukkan slipper ke rumah, mau kena ketempang sama PM? Perdana Menteri kan, penjaga masjid. Nah, tengok-tengoklah dulu orang suka pakai slipper sebab masjid tu sendiri itu tak pakai seperti tehel begini. Dah, sehingga satu ketika Rasulullah solat, tiba-tiba mereka suruh bukakan slippernya. Kenapa? Orang pun semua buka slipper. Ditanya kenapa buka slipper? Karena ada najis di slipperku, kata Rasulullah SAW. Dah? Ini yang pokok wabi pula ingin nyamalkan juga mereka ni. Ini yang penting pula kita tengok mereka. An Abi Qatadah al-Ansari radhiyallahu anhu, Rasulullah SAW kana yusalli wa huwa hamil Umamah binti Zainab binti Rasulullah SAW. Rasulullah SAW memegang atau menggendong Umamah binti Zainab binti Rasulullah SAW. Jadi Zainab ni anak Rasulullah. Kalau begitu Umamah cucunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Wali Abi As bin Rabi' bin Abdul Sams, ayahnya siapa Umamah ni? Ayahnya Abi As. Nah, faida sajada wa du'aha, apabila dia sujud maka dia letakkan. Nah, jadi letakannya itu pun enggak sampai tiga gerakan. Wa idza qama hamalaha, kalau dia mau berdiri dia angkat. Jadi enggak seperti apa yang kita lihat daripada video YouTube ini kadang buat bidah ni. Nah, nunggu solat begini nah. Anaknya jangan sini. Ini batal ni. Ini bukannya bodoh bin tolol bin goblok. Kita sembarangan. Kita solat di masjid bukan seperti orang nak belakang pendeta gereja dah. Hah? Sebab Allah sudah suruhkan kita menghadap ke kiblat. Fawalli wajhaka syatral masjidil haram, kata Allah SWT. Suruh kita ke kiblat. Ini gara-gara dia kata ni, ini nak ambil mereka ni. Rasulullah pegang apa? Rasulullah pegang siapa? Umamah. Jadi mereka pun buat gitu juga, gendong. Anaknya turunnya. Dah beberapa kali gerakan tu. Ada sini kita katakan gerakan. Tengok ya. Masalahnya mungkin gerak, mungkin enggak bergerak banyak. Itu syak. Benda yang syak tak jadikan hukum. Tapi benda yang sudah yakin, kita dilarang bergerak. Kalau begitu wajib kita takwilkan ini bergeraknya enggak sampai 3 kali. Paham enggak? Paham tak? Jangan kau buat orang tu di mana tu? YouTube tu. Saya dikirim orang, saya suruh Ustaz dulu tengok ni macam mana Ustaz. Semua perkara kirim mereka sama saya, pening kepala saya nak jawab. Bukan pening kepala nak jawabnya apa? Tengok perangai mereka tu. Dikata ahli hadis tak kata ahli hadis juga bodoh bin tolol. Dah? Batal begitu solat. Kerana tak menghadap kiblat. Apabila dada kita telah berubah daripada tempat kiblat maka batal solat. Pada kepala Allahu Akbar. Asalkan jangan bergerak 3 kali betul-betul aja silahkan. Nah, tapi makruh. Namanya iltifat. Tapi kalau dah ini batal ni. Batal. Apa lagi ngambil anak tu sampai begini ambil anak. La haula wala quwwata illa billah. Terus bukan lagi Allahu Akbar. Macam-macam zaman sekarang kata kiamat ni nah. Anas bin Malik radhiyallahu ta'ala anhu an Nabi sallallahu alaihi wasallam qala i'tadilu bis sujud. Luruslah kamu dalam sujud, wala yabsutu ahadukum dhira'ihi imbisatal kalbi. Janganlah menghamparkan salah seorang kamu itu akan sikunya seperti apa? Menghampar daripada anjing. Nah, itu seperti yang ditunjukkan Udin tadi itu, Udin sedunia tentang bagaimana duduknya
anjing tu gitu, tak boleh kita ikutin. Dia akan naik ke atas begini. Udah atau belum? Hah? Udah? Yang satu aja lah. Hah? Bab wujubil tamakninah, bab memecahkan wajibnya tamakninah. Berruku' wa sujud, pada ruku' dan sujud. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu anna Nabiy sallallahu alaihi wasallam dakhala al-masjid. Nabi SAW masuk ke masjid, pada qala rajulun fa shalla. Maka laki-laki itu ikut solat katanya. Maka laki-laki itu masuk ke masjid dan dia solat. Sumaja'a, kemudian dia datang pasal ala Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kemudian dia datang kepada Rasulullah dan bersalam kepada Rasulullah. Baqala. Maka Rasul berkata, irji' fa shalli. Dahlah kamu kembali, dahlah kamu salat. Fa innaka lam tusalli, kamu belum lagi salat. Fa raja'a fa shalla kama shalla, maka dia kembali dan dia salat sebagaimana salat. Tsumma ja'a fa sallama 'ala Nabi sallallahu alaihi wasallam, kemudian dia kembali kepada Rasulullah sallallahu dan bersalam. Fa qala irji' fa shalli, kembali lagi kamu salat. Fa innaka lam tusalli, kamu belum salat. Kenapa belum salat? Karena salatnya batal. Salat 3 kali. Fa qala wallazi ba'athaka bil haqq, demi yang telah mengutus kamu dengannya hak, la usnil ghairahu, aku tak pandai dengan yang baiknya, tak pandai aku yang paling baiknya. Macam mana? Fa'allimni, ajarkan aku. Faqala idza qumta ila sholati, kalau kamu melaksanakan solat, fakabbir, hendaklah kamu bertakbir. Tsumma iqra, kemudian kamu bacakan ma tayassara ma'aka minal Qur'an, apa yang yang mudah bagi kamu Al-Quran, ma tayassara, semampu kamu bacanya. Dari sini mazhab Hanafi kata apa? Tak wajib Al-Fatihah. Yang penting sama seperti Al-Fatihah panjangnya. Nah, tapi kita gunakan yuqaddimul khass 'ala al-'am. Yuqaddimul khass 'ala al-'am atau yuqaddimul al-muqayyad atau 'ala al-mutlaq. Mana ada sesuatu nanti kita akan tentang wajibnya baca Al-Fatihah. Nah, Tumal ka'ata tatma'inna raki'an, hendaklah kamu berdiri, hendaklah kamu rukuk sehingga mutmainnah kamu rukuk. Mana mutmainnah, tenang dulu kita. Paling sedikitnya mutmainnah itu baca subhana rabbil azim, subhana rabbil azim. Dah? Marfa, kemudian angkat kamu hatta taqilla qa'iman, sehingga kamu lurus berdiri. Masjud hatta tatma'inna sajidan, kemudianlah kamu sujud sehingga kamu lurus apa? Mutmain dalam sujud. Marfa hatta tatma'inna jalisan, dan kemudianlah kamu mengangkat kepala sehingga mutmainnah dalam keadaan duduk. Waf'al dzalika fi shalatika kulliha, dan apa demikian itu pada salat kamu semuanya. Nah, buatlah seperti itu semuanya. Jadi di sini wajib mutmainnah. Ya Allahu Akbar, Allahu Akbar. Ini tidak semua ini. Sujud, subhanallah azim, Allahu Akbar gitu. Ada subhanallah azim sekali, subhanallah azim dan masuk mutmainnah. Hah? Masuk mutmainnah. Baru qiraati fi shalah. Terus ada Ustaz, jangan Ustaz tadi. Terus tak? Saya kasihan dengan antum nak. Nanti insyaAllah besok dan insyaAllah kita teruskan. Mungkin ya besok mungkin kita dahulukan sikit lah. Jam 9 ya. Biasanya 10 kan. Jam 9 kita dahulukan insyaAllah, kerana saya dah zili, dan insyaAllah jam 9 kita mulaikan. Sebab jam 8 insyaAllah ta'ala saya akan ke Maltab buat maulid Nabi SAW. InsyaAllah biiznillah. Jam 8 saya baru berangkat. Ada acaranya jam 6 sampai jam 10. Jam 8 saya baru boleh ada waktu untuk pergi ke sana. InsyaAllah ta'ala biiznillah kita dahulukan jam 9 kita mulai. Kerana saya alhamdulillah di sini, insyaAllah ta'ala mudah-mudahan tak ada apa-apa, saya bisa boleh tidur. Masalahnya kau tak boleh tidur ni. Pas malam saya tak boleh tidur, pening kepala. Allah Subhanahu wa ta'ala a'la wa a'lam. Ada pertanyaan?